apabila berlaku risiko ketidakstabilan politik ataupun ketidakstabilan dari segi keselamatan, maka harga emas boleh melonjak naik. Ini kerana emas dilihat sebagai aset selamat. Pelabur-pelabur yang takut risiko ketidakstabilan, kekacauan, biasanya mereka akan lari kepada emas. Jadi tuan-tuan, apakah risiko yang mungkin dihadapi bermula pada hari ini sehingga tarikh 20 hari bulan Joe Biden akan sumpah nanti? Jadi kita lihat sama ada memang berlaku, betul-betul berlaku serangan ataupun protes lagi ataupun apa-apa saja aktiviti yang boleh menggugat kestabilan politik dan juga kita panggil kestabilan sosial di Amerika. Jika berlaku, maka berkemungkinan besar harga emas boleh naik. Pelabur-pelabur akan lari kepada emas. Jadi ini pendapat saya. Jadi sama ada harga emas akan meneruskan pendakian ataupun tidak, kita kena pantau situasi semasa di US.